Assalamualaikum, hai. Jadi hari ni aku ada beli satu packaging daripada Malaysia, iaitu Amazfit Amazfit Neo. Jom unboxing. Okey, packaging okey, lawa. Harga Amazfit ni cuma RM139. Ini dia. Dapat screen protector percuma. Okey, nice. Pasangkan dulu. Dah. Cik je kotak dia. Kalau nak banding dengan kotak GTR dulu, besar juga. Sebagai perbandingan, kotak GTR dulu, ni dah dia. Okey, jom kita tengok apa yang best pasal T-Rex Neo ni. Kat depan macam ni, Amazfit Neo black, color hitam. Macam kat tepi kita ada tengok monitoring, sleep monitoring, always on display, 28 hari ketahanan bateri, dan 5 API monitor system. Tepi kosong, belakang, bla. Okey, nak buka dia. Macam gitu je. Tarik. Okey, apa yang ada dalam kotak ni? Apa ni? Video manual. Okey, dia akan letak tepi. Dan ini dia jam tu. Ringan ni. Macam mana nak buka ni? Macam mana nak buka? Tarik. Okey. Tarik je. Okey saja. Ya. Pendek. Tapi macam sama kot dengan charger GTR. Cek jap. Sama tak? Wah, sama. So boleh guna charger lama je. Ya ke sama? Tak melekat. Sebab kalau jam GTR ni, dia ada magnetik tau. Dia terus melekat macam tu. So yang tu, okey tak apa, tengok dulu. Maknanya just split dia macam tu. Okey, nak bindingkan. Okey, try buka apps dia dulu. Okey, untuk nak download apps dia, first kali kena download apps dia. Nama dia ZEPP. Ni Zep.
Okay, Z, formerly known Amazfit. Jadi sebab aku dah download, boleh kita buka lah ni. So jangan pelik kenapa nama dia Amazfit. Aku tak suka nama Z, sebab tu aku renamekan balik je jadi Amazfit. Buka apps dia. Lepas tu, okay, sekejap. Tekan tambah, tekan wash without QR code. Okay, dah dia keluar. Amazfit Neo. Okay, dia suruh connectkan je dulu. Tekan select button. Okay, tekan. Tada! Settle. Mudah. Nak aktifkan, nak connect. Tekan activate. Before activating, will be open. Okay. Okay. Restore on the screen unlock. Okay. Tap. Buat lah. Settle lah. Mudahnya. Okay. Jadi buat apa yang patut dulu. Connecting. Oh, dah habis. Jadi, okay, kita tengok apa yang best pasal Amazfit Neo ni. Tekan tab profile, my device, Amazfit Neo, incoming call, okay, notification call, okay, watch alarm, apps alert. Apps alert dia boleh customkan tau. Apa apps yang kita nak ada notification. Sebenarnya mudah je, tekan dekat apps alert, manage apps. Okay, lepas tu pilih je apps apa yang kita nak ada notification. So, macam aku pilih ni lah apps yang aku nak ada notification. Settle. Lepas tu find watch. Testing. Tekan find watch ni kalau tak jumpa jam lah kot, dia ada akan keluarkan bunyi. Okay, discoverable on, heart rate sharing on, band location, bla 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 bla, watch display setting. Step. Apa ni? Tak boleh tukar. Watch display setting, sound setting. Okay. Apa je lagi dia dekat jam ni. Okey, tak apa. Aku akan guna dulu jam ni dalam seminggu macam tu. Lepas tu baru bagi full review. Okey ke tak okey jam ni? Nampak function dia basic sangat lah. Tak ada apa dah kot. Tengok jap. Kalau tekan select, tak jadi apa pun. Tekan back pun tak jadi apa. Up.
kalori. Oh, dekat up keluar function dia lah. Oh, down pun sama. Up down. Keluarkan menu. Yang ni kalau gambar kasut maknanya step. BPM ni heart rate. Pi. Okay. Notification. Tak ada. Apa ni? Oh, timer. Back. Okay. Temperatures. Oh, temperature pula. Weather. Kalori. Dah. Tu je. Tak ada banyak function lah. Boleh lah kot dengan harga cuma atas RM139 aku beli kat Shopee tau. Ni okay, ini dia. Ni aku beli kat sini. Amazfit Global. Okay, sebab benda dah dapat, tekan order receive. Jadi itu je lah function yang ada dekat Amazfit Neo ni. Dia function dia basic sangat tau. Tak macam ni GTR yang aku pegang ni. Ada auto on dan function GTR memang banyak lah. Jadi memang tak boleh nak pertikaikan lah. Sebab harga GTR ni boleh dapat 3 biji Amazfit Neo ni. So daripada harga pun kita dah boleh agak lah. Jadi aku rasa tu je kot video unboxing ni. So jam ni aku akan guna dulu dalam 1 minggu macam tu, baru bagi full review. Okay, terima kasih. Assalamualaikum dan bye-bye.